Tahniah Muallim Hazar. Penghargaan Akademi YouTuber melakar sejarah lagi. Singgah sebentar di Salak Tinggi, menghilang dahaga, menghilang penat. Ayu ibarat sebuah titi, boleh meniup, menyuntik semangat. Anak haruan di jaring pukat, anak tempua di atas jerami. Walau tuan berjadual ketat, mampu jua bersama kami. Terima kasih Akademi YouTuber. Sendirian kita biasa, bila bersama menjadi luar biasa. Let it, let it.